Pada sesiapa nak mencari cincin silver, tak kisahlah untuk kahwin ke, tunang ke, ataupun hadiah untuk orang yang tersayang, saya ada idea boleh tengok dekat Lily Cincin Couple. Terbaik bos, sebab dia original silver 925, tak karat. Lepas tu boleh adjust, ini yang penting. Mana tahu pasangan kita jari dah gemuk ke kan. Yang terbaiknya kalau beli sekarang, boleh dapat 7 premium gift. Antaranya, dapat kain pengilap, kotak cincin, lepas tu kotak kayu. Kotak kayu ni pula, korang boleh request untuk ukir nama dan juga tarikh. Dan anda juga akan dapat kitchen ukir. Boleh ukir gambar ataupun apa-apa ucapan. Ada pula promosi hebat boleh add on, antaranya kotak 3D. Kotak 3D ni sesuai lah nak buat surprise ke, melamar ke, boleh letak cincin dalam tu. Lepas tu korang boleh dapat juga kotak rose. Oh, ini lain daripada lain lah. Saja nak dapatkan kelainan kan. Dan anda juga boleh dapatkan kad 3D. Ajak pasangan anda pergi usia dekat Lily Cincin Couple.